dan salam sejahtera tuan-tuan. Jadi saya ada hanya lebih kurang sejam hingga dua jam saja untuk mengenai ni. Tapi tak boleh resist, tak boleh tahan tuan-tuan. Pasal hari ni ayak eloknya. Kita tak nak melepas peluang walaupun baru balik Langkawi je ni sebenarnya. Dan ya, saya ada dua jam ke dua. Sebab sekejap saya nak sambung kerja. Lepas tu nak kena balik, nak kena habis kerja apa semua. Jadi video ni tak lama. So jom, game on. Alhamdulillah ada juga. Ini saya okey. Alhamdulillah. Cantik saiznya. Ini saiz elok goreng ni. Oh ya ya ya.
Alhamdulillah, sekap. Uish, tak apa ni. Alhamdulillah, senang ni. Apa kita nak nak? Oh, tuan-tuan. Dia tu. Dia tuan-tuan. Saya apa ni, apa gram ni. Alhamdulillah. Putih lah. Dia. Ini baru semua. Alhamdulillah, lesen senangin kedua. Alhamdulillah. Caught using a artificial bait lure. Where are you from? Russia. All right, sir. If you mind take a picture for me. Okay. All right. Ini dia kita punya hasil. Kita punya hasil mengai dalam 2-3 jam tu lah. Senangin buah-buah lah dan juga jenahak. Pasal betul-betul first drop dekat-dekat first spot tadi tu. Dan ya, terima kasih kerana menonton tuan-tuan. Terima kasih kerana menonton. Saya nak kena gerak dah ni. Dan siapa-siapa yang baru main, like, share dan subscribe. InsyaAllah bulan puasa mungkin saya akan off semua selama sebulan. Tapi insyaAllah saya akan keep update melalui story-story. Dan akan main video Langkawi pula nanti. Ada 3 siri video Langkawi. Semua taklah strike padu-padu, tapi ada cerita tuan-tuan. Cerita best di Langkawi. Di pulau jauh 3 hari 2 malam. Di darat Langkawi 4 hari 3 malam. Jadi terima kasih kerana menonton.